Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tajuk kita hari ini adalah bukan syair. Cikgu perkenalkan dengan rakan baik cikgu ini, Cikgu Wan Ismail Lindawati. Seperti mana yang kita tahu, syair merupakan salah satu puisi tradisional selain daripada nazam, gurindam, seloka dan pantun. Tetapi pada kali ini, kita akan fokuskan tentang syair. Seperti yang adik-adik tahu, syair terdapat pelbagai rentak dan irama, antaranya hiasan, dodoi, dandan setia, dan yang paling terkenal dari dulu hingga sekarang ialah irama selendang delima. Nak dengar contoh irama selendang delima? Buatlah jasa, wahai teruna, hidupmu biar memberi guna. Kamu yang mati, jasa tak fana, asalkan buahnya elok sempurna. Antara ciri-ciri syair ialah satu rangkap syair mempunyai 4 baris dan setiap baris adalah isinya. Dan setiap baris rima di belakangnya perlulah A. Dan suku kata setiap baris syair adalah 8 hingga 14. Kiranya adik-adik ingin masuk pertandingan, kita perlulah tahu cara penyampaiannya. Kita perlulah menggunakan bahasa Melayu Riau. Tidak boleh menggunakan bahasa baku. Bahasa Melayu Riau bermaksud berbunyi seperti saya, di mana, mereka dan sebagainya. Jika kita menggunakan bahasa baku, berlaku pemotongan markah. Tugasan hari ini adalah buku Bahasa Melayu aktiviti jilid 2 muka surat 12 melagukan syair Jalur Gemilang. Demi cinta akan negara, rakyat Malaysia memasang bendera, dikibar bersama serata negara. Hari kebangsaan disambut gembira. Sekian, terima kasih. Moga menjadi panduan untuk semua. Bye.